السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وإلى كافة الأنبياء والمرسلين، وإلى جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، وبصفة خاصة إلى روح الإمام أبي حامد محمد بن محمد الغزالي التوسي. وإلى روح الشيخ أحمد فهمي بن زمزم البنجري الندوي المالكي وإلى أرواح مشايخنا ومعلمنا وقرباتنا وجيراننا وزوي الحقوق علينا أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركاتهم وعلومهم ونفحاتهم على هذه النية وبكل نية صالحة وإلى حضرة النبي وآل النبي الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. <applause> بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدين. وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا quwwata illa billahi'l-aliyyi'l-azim amma بعد apa khabar tuan-tuan dan puan-puan, ibu-ibu, ayah-ayah, abang-abang, kakak-kakak dan semua yang saya cintai dan kasihi kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala di petang hari ini mudah-mudahan semua dalam keadaan sehat dan afiat. Kalaupun ada yang sakit, semoga Allah Subhanahu Wa Ta'ala berikan kesembuhan untuknya. Allah afiatkan dia, dan Allah afiatkan kita semua di dunia dan di akhirat. Amin, amin. Ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah syukur pada Allah di petang hari ini. Atas ni'matnya, kerana izinnya. Atas pilihannya, dapat kembali kita berjumpa dalam kelas ilmu kita. Yang kita buat pada setiap petang hari Isnin dan hari Khamis. Iaitulah program TIK, Ta'lim Isnin Khamis yang mana di dalam program ini kita membaca kitab Bidayatul Hidayah karangan Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala dan kita berada pada bahagian yang ketiga kitab ini bahagian yang pertama membahas tentang adab-adab melaksanakan ketaatan bahagian yang kedua membahas tentang cara-cara meninggalkan kemaksiatan bahasan yang ketiga ialah membahas tentang adab adab Seorang hamba kepada Tuhan-Nya. Adab, seorang yang berilmu. Adab, seorang murid kepada gurunya. Dan kita berada pada uh, bahagian ataupun bahasan yang keempat membahas tentang adab ini. Iaitulah, adab seorang anak kepada ibu bapanya. Adab, adab dengan ibu bapa. Yang mana, saya yakin kita semua yang join dalam live di petang hari ini, adalah anak kepada ibu bapa kita, jadi kita sangat perlu untuk mengetahui apa adab kita kepada ibu bapa kita. Lebih-lebih lagi orang yang Allah rezekikan sekarang ini ibu bapanya masih hidup. Lebih-lebih ha? lagi ibu bapa hidup dan hidup sebumbung pula dengan ibu bapa. Ini perlu. Ini nikmat yang besar satu tuan. Tu, kita kata nak dapat pahala besar tu senang. Tetapi, ha, Allah uji pun berat juga sebetulnya. Ya, Allah uji berat. Orang yang hidup sebumbu dengan ibu bapa ni berat. Sebab apa? Dia banyak adab-adab yang dia kena jaga. Ha, tapi, pahalanya besar. Ha, ini. Jadi, orang yang ibu bapanya masih hidup, dia dah tua, dia dah faham. Ha, ibu bapa masih hidup, ini satu nikmat yang besar daripada Allah. Sebab Nabi pernah bersabda, kata Nabi, رَغِمَاً فُرَجُلٍ Sungguh rugilah maksudnya ha, Kalau Raghima tu pesek ataupun kemek hidung seseorang Hidung kita ni memang lah kemek Bukan macam orang Arab kan hidung mancung-mancung ha, Maksudnya apa nak tunjuk satu kerugian ha, Rugi sangat orang yang mendapati kedua ibu bapanya Dalam keadaan dah tua dan uzur Tetapi dia tak dapat syurga kata Nabi ha, Allahu Akbar Iaitu orang yang ada ibu bapa Masih hidup lagi dia boleh dapatkan keretaaan ibu bapa dengan berbakti kepadanya. Dan sebelum ni kita dah bahas sampai adab yang ke enam eh? ya, adab yang ketujuh minggu lepas ni saya tak tanya ni. Kita terus masuk saja adab yang ketujuh. Di antara adab di antara perkara yang seorang anak ni kena jaga betul betul ialah dia sentiasa men, sentiasa menuntut keretaaan keduanya, sentiasa mencari luang dan peluang untuk dapat keridaan mak ayah kalau masih hidup senang cari dan tuntut peluang ha, kan mak teringin nak pergi mana tanya jangan sampai mak minta kalau mak minta tu kita kata mak ni sampai dia minta itu artinya anak ni kita kata tak faham-faham <laughs> ni anak yang faham dia tanya sebelum mak dia minta kalau mak ni ataupun ayah kita sampai terucap kepada kita dia nak ni lepas tu kita tak buat derhaka kita tu puan Kalau kita mampu untuk buatlah. orang anak yang bijak, anak yang mencari keredaan kedua ibu bapanya, mak dia tak sempat cakap. Ditanya dulu mak nak apa? Teringin makan apa? Nak pergi mana? Nak apa? Tanya. Ah yang tu yang betul. Eh ada juga mak dah cakap, baru buat itu bagus lagi dia mampu untuk buat. Yang yang paling teruk madah dah, dah bagi tahu dia nak ni ataupun uh, ayah dah bagi tahu dia nak ni tak buat juga. Ayah yang ni teruklah tuan puan Ha artinya apa dia tak ada langsung satu satu semangat nak cari keredaan ibu bapa. Allahu akbar. Ha, patut tadi sebelum tanya, sebelum minta tanya dulu. Bila dah minta, berusaha untuk buat. Ah ha, ni jangan sampai tanya pun tak, mak minta ayah minta pun tak buat juga. Ha, ini artinya apa? dia tidak berusaha tidak ada usaha untuk mencari keridhaan ibu bapa ha, jadi patut kita berusaha ha, minta ridonya minta daripada segi apa perkataan ridai saya ampuni saya restui hidup saya mak patut macam tu ataupun ayah <coughs> dia nak apa-apa buat ha, tunaikan apa yang diinginkan itu patut seorang anak ni cari supaya mak ayah kita puas hati dengan kita. Cari supaya mak ayah kita reda dengan kita. Itu patut seorang anak buat perempuan. Kan itu ustaz, itu kalau masih hidup ustaz. Ha ini kan perbahasan kita minggu lepas tu cerita pasal orang ibu bapa yang masih hidup. Kalau macam saya ni ustaz, umur dah 50, umur dah 60 tahun mak ayah pun dah meninggal dunia dah ustaz. Macam mana cara saya berbakti kepada mak ayah saya? Dengan ibu bapa ni tuan-tuan. Selepas meninggal dunia pun kita masih boleh lagi berbakti. Birrul walidain. berbakti itu dalam bahasanya birrul walidain. Bir itu artinya berbuat baik. ibu bapa masih hidup ke? Dah meninggal dunia ke? Kita masih lagi sebetulnya ada peluang untuk berbuat baik kepada ibu bapa. Cuma dengan yang masih hidup dengan cara yang, caranya lain yang dah meninggal dunia caranya lah lain seorang sahabat datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia menyatakan wahai Rasulullah mak ayah saya dah meninggal mak ayah saya dah meninggal adakah lagi cara untuk saya berbuat bakti kepada ibu bapa sahabat tadi tanya lagi boleh tak kalau saya sedekah saya niatkan pahalanya untuk mak ayah saya maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam boleh Ah ha, tu maksudnya apa tuan-tuan? Masih ada lagi ruang dan peluang walaupun mak ayah dah tak ada untuk kita berbakti kepada ibu bapa kita salah satunya tadi caranya macam sahabat tanya kepada nabi tadi lah ha, bersedekah dalam masa yang lain sahabat juga pernah tanya wahai rasulullah mak saya ayah saya dah meninggal tetapi dia tak sempat berhaji boleh tak saya buat haji untuk dia maksudnya apa haji badal ataupun umrah badal untuk dia kata nabi boleh. Ha ni, artinya apa? Segala pahala yang kita niatkan untuk mak ayah kita, apa-apa ibadah yang kita buatlah, ha niatkan untuk mak ayah itu, It, untuk mak ayah kita yang telah meninggal dunia. Itu di antara kebaktian kita, satu bakti kita kepada ibu bapa selepas kematiannya. Artinya apa? Peluang untuk berbakti ini dia tidak terhenti dan tidak tertutup, tidak hilang. Walaupun mak ayah kita dah tak ada. Ya, walaupun tak samalah tuan puan. Kita berbakti kepada keduanya, ibu bapa kita. Time mereka ni masih hidup, ada di hadapan mata kita. Ha. Tak sama dengan bila mereka dah meninggal dunia. Tetapi, peluang tadi masih ada. Ha. Cuma caranya yang sedikit ber berbeza tadi dengan cara menghadiahkan pahala untuk dia dan ada lagi cara-cara yang lain sebentar lagi saya akan sebutkan. Tetapi saya di sini nak cerita satu cerita kepada ibu-ibu ayah-ayah semua. Satu kisah ni saya dengar dekat Facebook lah. Tak tahu entah kenapa malam tadi saya terdengar tuan puan. Terdengar uh, malam baru-baru saja, baru saja. Terdengar terde, terdengar tu maksudnya lalu dekat Facebook. Eh, saya selalu juga tengok komen ibu ayah semua walaupun saya tak sempat nak balas satu-satu. Jadi bila saya tengok Facebook ni, ada satu video ni. Baru malam tadi. Dan dia berkaitan dengan bakti kepada ibu bapa. Mula-mula saya tak faham apa isi video tu. Sebab uh, satu videonya adalah kita kata satu program dekat TV tak silap saya, tapi bukan TV uh, dekat Malaysia ataupun Indonesia. Dia bahasa Arab. Seorang syekh ni uh, dalam talian ditanya oleh seorang wanita. Yeah. Dia tapi di bahasa Arab lah tuan. Uh, mungkin ibu ayah semua saya tunjuk pun tak faham kot dengan apa yang dia cakap di bahasa Arab. Jadi macam tu lah, macam mungkin tengah bagi penerangan-penerangan, dia bagi peluang untuk orang call dan tanya direct terus dekat Syekh tu. Syekh ni tak kenal dengan perempuan yang call tu. Perempuan yang call tu pun kenal dalam TV macam tu je lah, tak pernah jumpa. Syekh lagilah tak tahu. Kenal mungkin, kenal nama macam tu je lah. Jadi, saya mula-mula dengar, saya pun dengar lah apa yang perempuan ni tanya. Kan? Eh. Kan? Bila saya dengar perempuan ni tanya pasal mimpi kepada syekh, saya rasa syekh tu Allah bagi kurniaan. Kelebihan dekat syekh yang dalam TV saya tak kenal syekh tu syekh siapa, tapi saya tahu bila ni orang hebat sebab daripada jawapan tu kita boleh nampak dia ni orang hebat dan ada kelebihan yang Allah beri kepada tuan syekh ni. Saya nak cari video tu balik tak jumpa dah tuan puan Jangan tanya mana video tu. Saya cari balik memang dah tak jumpa. Saya tengok sekejap macam tu. Bila dengar-dengar-dengar Kan? Lepas tu, tu lah. Uh, kita kata, buat kerja lain, cari balik, dah jumpa dah. Tak jumpa dah. Jadi, bil, jangan ada yang tanya pula, Ustaz, nak link video tu, memang saya tak jumpa dah. Nak cari balik tu. Tak tahulah kalau nanti jumpa balik. Eh? Tapi, nak cari balik, tak jumpa dah kan? Lepas dengar-dengar-dengar, dah. Ada kerja lain, saya buat kerja-kerja-kerja. Cari balik, mana yang saya dengar tadi? Dah tak ada dah, tuan-puan. Uh, tapi, fi, apa, potongan ataupun keratan video tu, saya dengar daripada awal sampai habis lah. Saya dengar daripada awal sampai habis. Dan di video tu, ada seorang wanita. Ini berkaitan dengan tajuk yang kita bahas di petang ni, teman -teman. bukan saja-saja cerita ni. Tapi cerita ni berkaitan dengan apa yang kita bahas di petang hari ini. Tentang apa? Berbakti kepada ibu bapa, walaupun ibu bapa ni telah meninggal dunia. Mak ke, ayah ke telah meninggal dunia? Yang perempuan ni tanya pasal mak dia lah. Ha, dah meninggal dunia, masih ada lagi sebetulnya peluang dan ruang untuk kita berbakti kepada keduanya. Haa. Sebelum kita masuk perbahasan petang ni, saya nak cerita dulu. Sebab saya rasa cerita ni penting. Jadi, wanita ni dia call. Sebelum saya cerita, saya nak pastikan dulu ibu ayah semua dah kongsi. Eh? <laughs> yang belum kongsi, kongsikan dulu. Yang belum tak kenal rakanan kawan, tak kenal rakanan kawan dulu. Kalau ada yang tak kongsi lagi, saya tak nak ceritalah petang ni. Sebab cerita ni sangat menarik tuan-puan. Yang belum kongsi, kongsi dulu. Ramai lagi yang tak kongsi tu, saya tengok. Yang tekan like, tekan love pun ramai lagi yang tak tekan. Tekan dulu sekarang. Boleh eh? Buat ayah semua? Ha, tekan dulu Yang belum tekan like, tekan love, tekan sekarang Yang belum kongsi, kongsikan sekarang Niatkan untuk dakwah Mengajak seramai-ramainya orang kepada kebaikan kerana Allah Dan boleh komen Ustaz, makcik dah share Makcik dah tag nama rakan kawan Makcik dah tekan like, tekan love ha, <coughs> Jom cerita <coughs> Tak sampai lagi ni Share pun tak semua lagi Sharekan dulu sekarang. InsyaAllah. Baik, ibu ayah semua. Terima kasih yang dah share. Yang dah tag nama rakan kawan. <coughs> yang dah tekan like, tekan like. Oh, naik terus. Eh. InsyaAllah. Tadi ter terleka. Ha, dengar. Dengar cakap ni. Baik. Jadi, hizahnya seorang wanita ni dia call. Dia call mak dia. Eh, dia call mak dia. Dia call Syekh. Dia kata Syekh ini cerita berpuluh tahun yang lepas. Mungkin saya rasa Syekh tu ada ketikanya dia bercerita tentang mimpi ataupun dia bercerita tentang berbakti kepada ibu bapa. Saya tak tahu program tu program apa dan dia bahas tentang apa ketika itu saya tak tahu sebab dia sekerat macam tu je. Cuma dalam video tu, seorang wanita ni call Syekh tu. Syekh tengah ceramah dekat TV online lah macam saya ni lah tengah mengajar ha, dibagi peluang untuk orang call dan tanya soalan direct terus dekat Syekh secara online jadi Wanita tu kata, Assalamualaikum. Dia kata, ni cerita lama, Syekh. Berpuluh tahun yang lepas. Dia teringat balik. Dia kata, satu tahun selepas mak dia meninggal, ini, ingat eh perempuan, Syekh ni tak kenal dengan perempuan tu. Perempuan tu pun kenal macam tu je dengan Syekh. Kenal di TV lah sebab Syekh tu terkenal kan. Dia kata, satu tahun selepas mak saya meninggal, Tuan, Wahai Syekh, saya bermimpi jumpa dengan mak. Satu tahun selepas mak meninggal, bermimpi jumpa dengan mak dia yang telah meninggal dia kata dalam mimpi itu saya nampak tangan kanan tangan kanan mak luka itu mimpi dia tangan mak tangan kanan mak saya luka wahai syekh dan mengalirkan darah dan darah tu dia kata Bukan warna merah, darah tu warna hijau dia kata. Ni dia cakap dalam bahasa Arab lah tu pakai. Saya, saya ni kalau dengar orang cakap Arab, insya Allah boleh faham. Tetapi nak lawan balik, balas balik bahasa Arab tu susah sikit. Apa? Susah sikit nak bercakap sebab tak terbiasa bercakap Arab kan. Cuma bila orang bercakap Arab, insya Allah boleh faham lah. 90% tu dapat faham lah apa yang dia cakap. Jadi dia kata. Luka tangan mak ni Tangan Tangan kanan Mak luka Dan keluar darah warna hijau Okey Kan okay. Dia cerita macam tu dekat Syekh Baik Syekh tu dengar je Wanita ni cerita Lepas tu Dia kata lagi Baru-baru ni Haa -ha, Dia kata ni baru-baru ni Dia kata Ada lagi Saudari dia yang lain Maksudnya adik-beradik dia yang lain bermimpi benda yang sama. Hmm. Mimpi benda yang sama. Selepas berpuluh tahun tu mimpi lagi benda yang sama baru-baru ni, mimpi lagi benda yang sama. Macam dia mimpi tu tapi berbeza sikit. Tangan kiri pula. Tangan kiri tu bengkak. Tangan kiri bengkak busuk dengan jari jemarinya ni disebut dalam video tu macam apa balun balun tu balon lah kalau bahasa kita bahasa Arabnya balun tu puan besar macam belon dia kata lepas tu keluar darah sikit-sikit dan darah kali ini warnanya warna merah macam biasalah keluar darah tangan bengkak keluar darah eh ditanya dekat Syekh macam tu keadaan apa dalam mimpi tu keadaan mak dia macam tu Namanya anak dia risau. Dia kata, Wah Syekh, Sebetulnya Kalau Syekh boleh terangkan Apa yang terjadi dengan mak saya Apa maksud daripada mimpi tu Apa yang saya boleh buat Apa jawapan Syekh tu tuan-tuan Anak ni sebetulnya risau Mungkin mak ni disiksa dalam kubur ke Ataupun sebagainya Tapi yang saya terkejut Bila dengar jawapan Syekh tu Syekh tu cakap apa Okey dia kata Bahasa kitanya lah dia tanya dekat perempuan yang call tu, engkau masih ada ayah? Dia kata ada. Ayah masih hidup? Dia kata masih hidup. Dia kata masih hidup, ayah masih hidup. Okey, macam tu. Okey. Syekh ni tak kenal pun dengan perempuan tu. Kau ada ayah, ayah masih hidup? Ya. Yeah. Syekh ni kata, pesan kepada ayah engkau untuk beristighfar Agar dia beristighfar Untuk arwah mak engkau Dia bersedekah atas nama Mak engkau maksudnya sedekah atas nama arwah Istrinya lah Suruh ayah engkau Dia kata Syekh ni tanya Betul tak semasa hidup Ada something Ada pergaduhan Antara mak dengan ayah engkau semasa hidup Anak tadi cakap Ya Tengok, Syekh ni tak pernah kenal pun, tapi dia boleh teka. Ya. Yeah. Anak tadi kata, ya. Yeah. Lepas tu apa? Syekh kata, betul tak ayah engkau semasa hidup dia selalu pukul mak engkau. Anak tadi kata, ya. Yeah. Tengok tu buat. Syekh ni tak pernah jumpa pun, tapi Syekh tu boleh agak, betul tak semasa hidup suami ayah atau ayah engkau ni selalu pukul mak engkau semasa hidup anak tadi kata ya Lepas tu lepas tu Syekh ni kata lagi Engkau betul tak ada abang sulung lelaki Perempuan tu kata ya Selalu betul apa yang dicakap oleh Syekh tu Dan abang lelaki tu dia selalu berpihak kepada ayah engkau dan dia kita kata selalu menyakiti hati mak engkau Perempuan yang kau tadi kata betul Syekh dia kata minta kepada abang engkau taubat kepada Allah betul-betul sebab abang engkau yang sulung tu diderhaka kepada mak. Wah, uh, saya terkejut tuan puan. Apa yang Syekh kata dalam ketika perempuan tu call, semua yang dia cakap tu betul. Perempuan tu kata betul, betul. Sebab apa Syekh kata mimpi tu mimpi luka tangan kanan tu ni saya tak ada tak ada kepandaian dalam mentakwilkan atau mentafsirkan mimpi tuan puan tapi saya dengar syekh tu cakap luka tangan kanan tu menunjukkan apa mak engkau selalu disakiti semasa hidupnya oleh ayah engkau tangan kiri bengkak dengan sebesar-besar bengkak tu kemudian mengeluarkan darah itu adalah kita kata satu gambaran daripada mak engkau yang abang engkau tu adalah anak yang derhaka. Uh, saya terkejut tuan-tuan. Abang sulung kau telah nak derhaka. Dia banyak menyakiti hati mak kau. Sekarang dua-dua ni, ayah dengan anak tu, mintakan ampun untuk mak, bertaubat kepada Allah. Kirimkan hadiah pahala untuk mak kau. Masya Allah. Kan? Yeah. Lepas tu, syekh tu sebutlah tuan puan. Di antara, ha, ni saya nak sampaikan ni, di antara cara kita berbakti kepada mak ataupun ayah kita yang telah meninggal dunia. Syekh tu tadi sebut apa? Di antaranya satu doa untuk mak ni. Di, perempuan ni tanya, lepas tu keadaan mak saya macam mana? Apa gambar daripada mimpi tu? Saya tu kata, mak engkau baik. Tetapi dia semasa hidupnya selalu dizalimi oleh orang-orang yang terdekat dengan dia. Oleh suaminya sendiri, iaitu ayah perempuan ni lah. Dan juga oleh abang sulungnya. Itu. Dia kata, macam mana nak buat? Dia kata, Syekh tu kata, "Ni, pesan kepada ayah dan abang sulung engkau minta ampun kepada Allah, taubat sebab mereka dah zalim kepada mak ni, kepada ibu." Kemudian apa? Ini ni, ni ini boleh kita ambil iktibar daripada sini, ni, pesanan Syekh ni. Dia kata apa perempuan? Dia kata bersedekah atas nama arwah. Kalau ada duit lebih tu, minta ampun dah, minta ampun, taubat pada Allah dah. Sebab apa dulu mungkin kita ada menyakiti hati mak, tak sempat minta maaf. Kita kata maknya ni Pergi meninggalkan dunia ini dalam keadaan membawa luka Lebih-lebih tadi Satu, suami yang zalim Yang kedua, anak abang sulung yang derhaka tu Sakit hati dengan sebab tu Sebab tu, anak-anak yang lain dia mimpi mak dia jumpa. jumpa mak dia Mimpi dalam keadaan yang kita kata Tak berapa cantik lah Sebab sakit hati lagi Tak habis lagi sakit hati tu MasyaAllah eh, Daripada mimpi tu Syekh Tunaz nasihat, ayah engkau minta ampun pada Allah kemudian doakan untuk arwah mak satu ha, doa untuk arwah mak yang kedua apa bersedekah untuk arwah mak sama ni pesannya kepada anak anak sulung tadi pun sama kemudian yang ketiga ialah seboleh mungkin sambungkan silaturahim ya, kepada orang-orang yang rapat dan dekat dengan mak satu masa ketika dihidup dulu. Itu pesanan, pesanan Syekh. Dan saya rasa perlu untuk saya sampaikan di petang hari ini bila kita dah tak ada mak ayah dah meninggal dunia perkara yang penting untuk kita buat perempuan satu doa jangan tinggal untuk mak ayah yang telah meninggal dunia ya doakan mereka doakan keampunan untuk mereka ni penting sangat doa pada Allah agar Allah mengampuni segala dosa mereka yakni dosa ibu bapa kita tu yang pertama eh doa tu yang kita selalu buat tahlil arwah. Paling kurang eh kita tiap-tiap minggu buat tahlil arwah kan buat petang Jumaat. Kalau boleh tiap hari lah. Yang petang Jumaat tu kita beramai-ramai sama-sama. Tiap hari buat seorang-seorang masing-masing buat. Ha, kalau boleh doa untuk mak ayah. Ini doa keampunan untuk mak ayah. Sebab ada dalam sebuah hadis dinyatakan bahawa ada seseorang yang Nabi SAW kata seorang ni di dalam syurga darjatnya ditinggikan dengan setinggi-tingginya oleh Allah Subhanahu wa taala sampai dia sendiri pun pelik sebab dia tahu amalan dia tak seberapa tetapi dia dapat syurga yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala bila dia tanya kenapa saya boleh dapat syurga yang sangat tinggi dan hebat ini dan dia sedar diri dia tak layak pun sebetulnya nak dapat tu apa sebab dia dapat maka disebut bistighfari waladika lakaka itu engkau dapat sebab permohonan, sebab istighfar anak engkau untukmu. MasyaAllah. Disebut apa? kenapa mak ayah dapat syurga yang tinggi, syurga yang hebat? Sebab doa anak ini untuk mak ayah. Istighfar anak ini untuk mak ayah. Itu tidak mustahil kalau kita sekarang ni sebab tahlil arwah yang kita buat tiap minggu untuk mak ayah tu yang, yang meninggikan derajat mereka. Sebab tahlil arwah tu kita doa untuk mereka. Itu yang meninggikan darjat mereka dan itu disebutkan dalam hadis dengan sebab istighfar yakni doa daripada anak engkau untuk engkau sehingga Allah tinggikan darjatnya yang dalam syurga tuan boleh ditinggikan darjatnya kan yang dalam neraka dengan istighfar orang yang masih hidup ni boleh dikeluarkan daripada api neraka itu hebatnya doa orang yang masih hidup kepada ibu bapa jadi bila kita dah ibu bapa dah meninggal dunia satu jangan lupa jangan lupa untuk doakan mereka. Ha ni doa untuk mereka jangan tinggal. Itu satu. Yang kedua ialah syekh tu pesan sedekah atas nama ibu bapa. Lagi-lagilah kalau boleh sedekah jariah. Contoh ada orang nak buat masjid ke, ada madrasah nak buat asrama ke, ha, kita ambil contoh dia bagi lot-lot-lot-lot ataupun satu asrama harga dia kita ada duit seratus ribu, kita kata ni saya bagi seratus ribu, asrama ataupun tempat belajar ni, saya niatkan untuk arwah, biar jadi arwah, biar jadi amal jariah untuk arwah mak saya. Ini lagi bagus. Ini kaya yang bertuahan ni Artinya apa? Selagi mana kelas tadi digunakan oleh orang, oleh anak-anak, pelajar-pelajar tu belajar, di situ mereka baca Quran, di situ mereka belajar ilmu agama, selama itulah pahala mengalir untuk mak ataupun ayah yang kita niatkan tadi. Masya-Allah ni luar biasa. Yang ketiga, kata Syekh tadi pesan, sambungkan balik hubungan silaturahim. Mak ayah dah tak ada. Mak dah tak ada. So, engkau sambungkan hubungan silaturahim. Engkau ni anak kepada mak ayah ni dengan kawan-kawan rapat mak ataupun ayah kita dulu. Siapa kawan-kawan rapat? Ahli keluarga yang mungkin lama tak jumpa. Jumpa. Itu cara seorang anak berbakti kepada ibu bapanya selepas meninggal dunia. Tiga ya eh, tuan-tuan. Doakan, bersedekah atas nama arwah, hubungkan silaturahim dengan orang-orang yang rapat dengan arwah semasa hidupnya. Ini jangan sampai mak ayah dah meninggal terputus terus silaturahim. Sebab dulu mak ayah je yang rajin. Contohnya anak-anak ni dah tak rajin dah. Jangan sampai macam tu. Kita nak berbakti pada mak ayah kita, so, hubungkan balik silaturahim. Yang dengan mak ayah kita mungkin Jangan sampai hubungan silaturahim tadi terputus sebab hilangnya ataupun meninggalnya mak ayah kita. Kita sebagai anak sambungkan balik hubungan silaturahim tadi. Ini cara seseorang anak ni berbakti kepada ibu bapanya ha? yang telah meninggal dunia. Wallahu alam bisawab. Ha, jadi itulah tadi satu perkongsian ya tuan-tuan yang saya tanpa disengaja dan saya tak cari pun tapi ternampak sendiri ke FB dia keluar saya bila saya dengar oh ini berkaitan dengan apa yang saya bahas petang-petang dalam program TAIK ni dan saya rasa itu satu bukan satu yang kebetulan tetapi itu semua telah ditakdirkan telah disusunkan diaturkan oleh Allah supaya saya sampaikan lagi kepada lebih ramai orang. Mungkin tak ramai yang dengar dalam keratan video tu dan alhamdulillah petang ni ada 400 orang lebih yang dengar supaya kita semua boleh muhasabah balik Lebih-lebih lagi kepada orang yang mak ayah dia dah tak ada Jangan berputus asa ha? Jangan rasa kita kata uh, tak ada dah peluang untuk berbakti Sebetulnya masih ada lagi Dengan cara-cara yang telah disebutkan tadi Wallahu Wallahu'alam misawab